Lera. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادر على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادر ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل حزنا إذا شئت سهلا اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد حاسدين ومن مكر الماكرين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعراضنا ومنهجنا وبدراستنا ومن حولنا ومشايخنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء أو صد اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب يا سميع الدعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Alhamdulillah, segala puji yang mustahak bagi Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini biiznillahi taala kita akan sambung pengajian kita daripada syarahan kitab Al-Ibanah an Usuliddiyanah bagi Imam Al-Asy'ari rahimahullahu taala. Jadi kita ning-ning memanglah kita kena ada ingat sokmo kata kita yang patut anak taning kita mengaji belajar kerana kita hak ime Abu Hasan Al-Asy'ari yang orang tu banyak dok sanjung tempat te kita maka tak sayugianya moleknya eloknya sesuainya layaknya kita tu ambil lah kita dia tu mai mengaji mai baca mai buat muzakarah mai buat syarah panggilnya anak-anak murid kita tutup pakai pala-pala tal'uh pakat-pakat mengajar pakat-pakat mengaji pakat-pakat talaki akan ini kita itu harapan kita insya-Allah lah lepas daripada ning-ning orang pakat paling klik ke sini belakalah jadi kita mula baca kitab ning-ning supaya jadi pembuka
supaya jadi kita ni masuk di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasanah, mereka yang menghidupkan perkara yang molek, perkara yang jadi manfaat, maka orang turut balik belakang tu insya-Allah ia akan dapat ganjaran bagi kita belaka-lakalah. Sama ada orang mengajar, orang mengaji, generasi mula-mula kita rasa bangga Imam Asy'ari turun taning mula-mula, buat kita mula-mula sambut dia. Kekal duk sampai ke kiamat mana pun duklah tu. Jadi kemuliaannya kita boleh sambut tu Imam besar mari kepada tanah air kita ni, kita pakat mengaji dengan dia. Baru ni Bukhari mari, Bukhari kelik dah, tinggal ilmu kita banyak mana. Belum pada Imam Bukhari tu, Imam Ahmad sendiri datang mari ke taning kita, kita boleh banyak mana dah daripada dia. Lepas tu, belum pada tu kita bawa datang Imam apa nama ni, Imam Tahawi, bawa mari ramah dah lah. Ni mari Imam Asy'ari pula. InsyaAllah kita akan buat wisa, buatnya surat untuk nak mengajak Imam Syafi'i pula mari. Imam Syafi'i pula mari tempat kita ni, tolong syarah cara faham agama lah mana. Ya kitab-kitab hak dia tu ada belaka. Sebab tu orang alim ulama ni, orang ngaji ni, ya masa kita ngaji ni, ya kita boleh dengar orang tarbiyah kita, tarbiyah kita, betuk kita, tunjuk hajar kita. Tapi apabila kita naik duk atas khisi jadi tok guru besar dah, ya lagi nak jadi tok guru bagi kita, tak ada dah lah. Nampak tu tak? Sekadar-kadar tempat kita ni tak ada dah lah. Tak lain tak bukan tu buku-buku hak email-email kita tulis mari. Tu sebagai guru kita pula tu. Sebab itulah kita hari ni kah masa kita muda-muda, budak-budak ni, kita ngaji molek lah. Kita ngaji sungguh lah. Kau orang nak mengajar masa duk ada luar belaka, tak ada sakit demam apa, pakai mengaji wis sungguh. Mudah-mudahan kita tak sesalkan madia. Sesalkan madia ni rugi bagi kita sama-sama dah. Jadi kita ning-ning, kita hak sungguh. Hak sungguh ni pasal dia kena orang sungguh nak bawa dia, barulah dia jadi orang sungguh. Susah payah sikit bahasa dia lah kita nak kerja hak sungguh tu. Bak hak kita dah baca ni, iaitu bak sakut paut dengan kala Tuhan. Kita baca mari tu, kalau kita hak kita dah bawa ni, lebih kurang ni muka malam ni, lima muka malam ni, lima muka malam ni, insyaAllah. Nampak tu tak? Tak ada lagi lah cara Imam Asy'ari bawa data tu serupa dengan orang yang duk dakwa kata ikut Abu Hasan Asy'ari bak kala, tak ada serupa. Sebab kita boleh kecek lagu ni apa? Kerana kita ni senantiasa nak muqaranah. Nak muqaranah dalam arti kata kita nak buat andaian, buat perbezaan di antara tuan mazhab dengan orang dakwa ikut mazhab. Tu ia tak serupa situ tu. Maka layaknya kita tu turutlah tuan mazhab, kerana tuan mazhab lebih alim, lebih hebat, lebih teguhnya, tegaknya pendirian dia. Cuba kita tengok pada halaman 25 tu. 25 buka kitab 25 muka 25 tu. Bagi mereka yang ada kitab tengoklah situ. Dia kata dalilun akhar, dalil hak seterusnya. Imam Bilal sendirilah apa-apa dalil tu dah. Banyak Imam Asy'ari wari dalil. Nak we kita faham apa Farhan? Nak ayat ta ngaji bab akidah kena ada dalil. Dalil apabila sebut dalam mazhab Imam Abu Hasan Asy'ari ni, tak lain tak bukan dalil qira'ah, dalil hadis, dalil ijmu. Bukan dalil akal semata-mata dalil akal tu, tidak.
Hama pelik apabila kita ngaji di dalam madrasah ilmil kalam, apabila sebut dalil, dalil mereka iaitu dalil akli, bukan dalil Qur'ani, dalil hadis nabawi, dalil ijmuk, itu tak ada. Jadi pelik. Sedangkan akal kita ni bakal iktiraf, bakal mengaku belaka adalah dia tu qasirah. Apa makna qasirah? Dia pendek, dia bukan panjang sangat akal. Cuba kita tengok, terkadang kita kecek gini sebentar kita terlupa dah kata kita kecek gapo. Itu orang berakal dah tu. Kalau kita kata gini, terkadang orang yang iktirat, orang yang mengkritikkan akan itu pendapat, dia kata, dia ukur lagu mana dengan kita? Ulama tak serupa kita. Ya ke ulama tak serupa kita? Dalam arti kata, akal tadi itu tak ada cacuk pergi ke mana? Aljawabnya tidak. Memang ulama dia akal dia tak atas daripada orang biasa, atas daripada segala-gala orang yang mengaji sekarang memang. Akan tetapi kalaulah kita tengok orang guna akal dalam masalah ghaibiyah, tak lain tak bukan ia akan jadi ta'arud sama sendiri. Ta'arud sama sendiri. Berapa tepat ahli kalam tadi itu ia kecek sining gining, ia kecek di lain bergelain pula. Sebab tu apabila kita baca kitab mereka, mengaji kitab mereka, yang jadi kesusahan yang kita nak buat kajian terhadap kitab-kitab mereka ni, apabila ta'arud kalamuhum adalah pendapat mereka tu jadi belawai belaga, kita nak takdim hak isbat ke hak nafi. Hak isbat ke hak nafi. Hak dia rakyat kata ya ke dia rakyat kata tidak dalam masalah tular ni. Situ pelajar tadi itu, oh kena buat kajian, bukannya mudah, bukan mana kata tidur-tidur dak lah. Nak takdimkan, nak mendahului pendapat hak ia isbat, hak ia yunyan, bahasa saya kata yunyan, isbat. Ataupun hak ia patisir, hak ia nafi, nak takdim hak mana. Di situ kena pakai bak nasih wal mansuh. Lepas tu nak pakai bak nasih wal mansuh tadi itu, pasti kita kena ada jalan nak buat nasih mansuh tu, bukan boleh buat main-main. Ada pula di sana 50 jalan. Sebagai sebut oleh Al-Hazimi di dalam kitab Al-Iktibar dia, ada 50 jalan cara kita nak menjalankan apabila pendapat tadi ada perselisihan. Itu nak royak apa tu? Nak royak kata pendapat walaupun siapa pun akal fikiran dia akan adanya perkara-perkara yang jadi kita tadi itu pasti kena berhenti. Akal kita tak sampai. Sebab tu dalam mazhab salah ni dia tetap, tetapnya asas dalam mazhab dia, sebab dia pakai qira'ah, pakai hadis dalam masalah nak faham masalah ghaibiyah, maka tak salah. Sebab tu kita tak qira'ah hadis itu sebagai imam, akal sebagai makmum. Ini mazhab salah, tanim molek. Mazhab salah qira'ah hadis imam, akal makmum. Mazhab ahli kalam, mazhab Jahmiyah, Mu'tazilah, Khawarij, berapa nama, akal duduk depan, wahyu Tuhan duduk belakang. Tu yang tepat beza. Lepas tu kita nak boleh saing dengan mereka ke tak? Boleh, tak boleh buat apa. Dengan orang kafir lagi kita boleh saing buat apa, tak boleh nak saing dengan mereka. Kalau nak buat saing, akan tetapi nak jadi so, orang yang tak Tuhan rasa duduk depan dengan orang tak akal fikiran duduk depan nak jadi so sejalan, oh ya tak boleh jadi, pakai mak tak boleh jadi. Ni kita kena faham. Sebab itulah benda kalau tak serupa, memang tak serupa. Tapi kita nak duk lagu mana dalam keadaan tak serupa tu, nak we boleh duk supaya tak jadi panas tu ya. Dalam mazhab kita wajib turut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam masalah amal ibadat. Tak leh buat rekod apa tak leh. Dalam mazhab setengah daripada ikhwah ni, cik itu nak habis pula ni, tak bunyi pula. Dalam mazhab ikhwah kita, dia kata tak, kita taknya
Boleh kita rekoh nak buat gapo-gapo Nabi tak kenal pun tak ada masalah. Kita buat sudah. Gitu. Maka manakah nak sama di antara dua perkara tersebut? Boh dulu. Lama ketak bunyi pula. Situlah tempat yang jadi perbezaan di antara mazhab salaf dengan mazhab hak bukan salaf. Mazhab salaf ni, ini kalau kita duk baca ni mazhab salaf ni. Pia mengaku, semua orang mengaku belaka. Malaikat puak tak ngaji, tak tahu nak buat kena tu. Nampak tu tak? Puak tak ngaji, sudah buat kira lah. Ya, tak kuasa nak pahal hak kita rakyat. Ya, tak kuasa. Sebab dia tak ada ilmu nak pahal aku mana. Pahal dah tu. Lepas tu kita dah buat kira dengan dia. Boleh sungguh. Dia tak boleh. Orang ngaji ni jangan maaf lah. Jangan buat kira dengan orang tak reti. Orang nak reti pasti kena ngaji kena dengan cara sistem. Kena cara sistem. Lagu tu barulah dikatakan orang ngaji. Kalau orang tak ngaji tak sah. Supaya dengan kita kata. Orang tak ada habis doktor. Ilmu dia sama. Ada tak sama. Sebab tu kita sebagai pelajar, kalulah dengan nak dengar nasihat daripada tok-tok guru besar, kalau duduk di Azhar dulu, kita nanti dengar fuak-fuak doktor mari, fuak profesor, fuak doktor, fuak-fuak alam, fuak-fuak diakui ada pengan penuh. Ada apa nama kitab-kitab yang dia karya berpuluh-puluh jilid. Yang baru kita duduk dengar. Kerana apa? Kerana dia boleh beri benda cara memikir kita pergi tu tak sampai lagi. Tapi yang akhirat kita pergi sampai situ. Tapi kalau kita duduk dengar, umpama nak dengar wasiat, kena nanti orang rumah tu naik mesin wasiat. Tak payah lagu tu. Ya orang kita satu perkara duduk pahal kata orang yang tak ada ngaji sampai pangkat tadi itu ilmu banyak daripada orang ngaji sampai pangkat. Ini masalah besar. Dia tak leh buat lagu tu. Orang ingat Quran 30 juzuk sama dengan orang ingat Qul huwallah. Sama tak? Tapi kita dah berasa kata orang ingat Qul huwallah ni adalah ingat Quran lebih pada orang ingat 30 juzuk. Gitu. Ini salah kita. Ni kadang-kadang nak majlis wasiat weh, demo tu, demo tu, demo tu. Demo habis apa? Quran pak dak demo. Tafsir apa boleh ada demo. Hadis berapa hadis dalam itu dalam dada demo. Qawaid nak pilih hadis, sabit tak sabit ada ke tak ada. Tengokkah dia mengajar. Dia mengajar ada waktu baik. Awaluddin ma'rifatullah ni qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi wasiat apa kita? Kita sebagai pelajar luar negara nak pergi dengar lapis tu. Bukan kita nak hina tetapi nak wipadai cara orang mikir orang ngaji luar negara, wipadai kita ngaji luar negara. Pah mana beza di antara bombing ambiak dengan bombing bukan ambiak kalau kita duduk tempat tulak? Hei dah hak rakyat ni. Itu sebab tu kita sebagai orang yang nak kepada kemajuan, mikirlah sikit. Nampak tu dah? Mikirlah sikit. Habis itu. Dalilun akhar. Belum pada dalilun akhar, nak soal sikit. Hak malah kita ngaji. Imam Asy'ari rahimahullahu taala wa ari ayat syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Dalil ni Imam Asy'ari bawa datang. Mari di dalam ini kitab muka halaman 24 tu. Wajah istidlal mana cara ambil dalil oleh Imam Asy'ari rahimahullahu taala dengan ini dalil terhadap bab pegangi sakut pau dengan kalian tu he. Lagu mana? Farhan. Buat kesimpul lah. Hak entah apa? Lomban. Yang pertama aku ada dia ni asal tak ada pia. Tak ada pia? Ya, mula-mula mengaku kata dia itu so tunggal. Tak ada orang, tak ada makhluk yang lain. Betul tak? Nak ayat tu kan? Okey, Muhsin entah. Pegang mana? Supaya kita nak we gerak.
Kalau kita ngaji tak gerak, kita nak hurai tak leh, duk kokak-kokak atas meja. Lepas tu mula nak lari alkohol luar, hari ni rasa sakit lutut. Esok pula, minggu depan pula, sakit perut. Lepas minggu depan pula, kena pergi bakok. Lepas bila nak ngajar? Tak boleh, kita kena hajar. Alhamdulillah, entah. Syahidullah makna kan, Imam Asy'ari ambil dalil dengan dalil ni, ni nak ayat hakalan ni lagu mana? Hak peh, hak peh. Ti kau cai hak peh. Asy'ari Itulah. Okey. Kena dah hak ada royak tu. Apa kata boleh faham adalah hak ngaji semalam tu. Jadi kesimpulan kita royak cara susunnya gini, nak royak kata Allah Taala itu dia nak royak kata dia tu tunggal, tidak ada yang menyengutu dengan dia. Dialah awal-awal yang menyaksi kata dia itu tunggal. Menyaksi dengan gapo? Menyaksi dengan kalam. Kalau gitu sebelum daripada malaikat ada, ahli ilmu ada, dia tunggal. Maka dia menyaksi diri dia dengan wahdaniyah, dengan kalam. Maka Imam Asy'ari nawi kita kata kalam dia ni adalah sifat dia, bukan makhluk. Hei, itu hak yang nak. Hei, itu tak? Habis itu. Barulah masuk dalil yang kedua. Dalil pertama tu dia mau tengoklah sendiri pula tu. Dalilun. Ini dalil yang keseteruh pula. Wa mimma yadullu ala butlani qawli al-jahmiyati. Dan di antara dalil yang menunjuk di atas batal, makna kata di atas pelesu. Butlan mana pelesu lah bahasa kita. Pendapat pegangan al-jahmiyah. Dan di antara dalil yang menunjuk di atas palsunya pegangan Mu'tazilah, pegangan al-Jahmiyah. Boleh nah kita itlak di atas al-Mu'tazilah kata Jahmiyah? Boleh. Itlak Jahmiyah di atas Ahlul Kalam? Boleh. Sebab apa? Sebab mereka ini musyarakah pada kata qira'ah itu makhluk. Jahmiyah i'tiqad kata qira'ah makhluk. Mu'tazilah kata qira'ah makhluk. Ahlul Kalam pun qira'ah makhluk. Mereka ini musyarakah pada kata qira'ah itu makhluk, maka sahlah kita itlak di atas mereka Jahmiyah. Hera tu Jahmiyah ikut dia. Dah. Ikut dia Jahmiyah. Ha, ikut Jah Ibnu Safwan. Jah Ibnu Safwan anak murid dia. Anak murid Ja' ibn Darham. Ja' ibn Darham anak murid dia. Labi bil A'sam. Labi bil A'sam ni dia allazi sahira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mensihirkan Nabi. Orang hak sihir, nang kata kita akan baca ada hak orang. Orang yang tak buat sihir kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu tok guru Ja' ibn Darham. Tu taliyah dia. Siapa pia tengok ah. Kaedah besar dia qira'a makhluk. Qira'a makhluk. Ahli kala ia kata qira'a ni jangan kita royak kata makhluk malaikat maqam ta'lim. Tempat mengajar anak murid pesan ni boleh royak kata qira'a ni makhluk. Kalau ngajar atas mimbar atas gapo, kata qira'ah ni kalam tu hai. Jangan kata kalam makhluk. Tapi kalau sama-sama anak murid, royak kata qira'ah ni makhluk. Dia tipu dia. Dia tipu siapa? Sebab tu kita kena tahu nah, kata tak leh kita pergi kata qira'ah makhluk. Ijmuk ulama salah, barang siapa royak kata qira'ah makhluk, kalam tu hai tu maksud, nasihat jatuh kamu. Jaya jatuh agama. Sebab lazim tu hai tu bisu
belum daripada kuasa nak bercakap. Lazim Tuhan tu lemah belum daripada dia itu nak bercakap. Lazim pada dia tu jahil belum pada dia nak bercakap. Boleh ke Tuhan lagu tu? Ha tu tak leh nak ayat Tuhan kalau Tuhan tu makhluk, tak leh. Wa anna kalamallahi wa anna al-Quran kalamullahi ghairul makhluq ghairu makhluqin. Dan sesungguhnya Quran ialah kalam Allah Taala bukan makhluk. Nak Imam Asy'ari bawa dalil ni nak tolak pendapat Jahmiyah, nak isbat, nak isbat, nak menyabit kata Quran ni ialah kalam Allah, bukan kejadian Allah. Nampak tak tu? Bukan kejadian Allah. Hawa apa? Anna asma Allahi minal Qur'ani, bahawa sesungguhnya nama, segala nama Allah daripada Al-Quran. Dalih hak kita ngaji belum pada ni, tabarakasmu rabbika dhul jalali wal ikram tu ke? Nampak tu tak? Tabarakasmu rabbika. Yang kita baca dalam surah Al-Rahman ayat 78 tu, nama Tuhan ni bukan makhluk dah. Sebab apa nama Tuhan tak boleh nak makhluk, Alhamdulillah? Sebab apa? Kalau lah nama Tuhan makhluk, lemah lah Tuhan. Entah. Kalau nama Tuhan makhluk, lazim Tuhan jadi makhluk. Entah? Sebab nama isbab pada sifat. Dalam mana? Ar-Rahman. Antara nak ayat atas nama menunjuk di atas sifat, sah? Nama menunjuk di atas sifat, Muhsin. Sebab apa? Nama Tuhan tak boleh makhluk. Hari ni wipahe, malam ni wipahe. Supaya kata kita boleh ngaji gini, boleh ngajar aku pula. Kalau nama Tuhan ni makhluk kau, supa Tuhan kita. Supa Tuhan dengan kita. Supa pada pihak mana? Supa pada kena tak nama hari yang ketujuh. Nah, hari yang ketujuh, hari akikah serta hari tak nama. Kita setahun 8 bulan baru nak buka mulut, kikir tangan kita. Nak buka mulut tahnik hari mula-mula. Ni dia setuh bak tu. Hari mula-mula. Lepas daripada tu tujuh hari, kalau tak kuasa 14 hari, barulah wak akikah letak nama. Kalau lah nama Tuhan ni makhluk, nescaya Tuhan asal tak ada nama, baru ada. Maka supalah dengan kita pada pihak baru ada. Hei tak tu? Tu, sebab tu tak leh. Tak leh nak kata nama Tuhan tu makhluk. Lalu Imam Asy'ari ambil kat sini, dia kata, sesungguhnya nama Allah Ta'ala itu daripada Al-Quran. Nama Tuhan ni ada berapa semua? Jawab dulu, ada berapa semua? Ada 99. Salah. Kalau jawab 99, salah. Sebab apa? Sebab nama Tuhan ni ada masalah itlaqat, hak itlaq. Kemudian hak khusus. Hak am, hak khas. Hak am ni banyak. La na'rifuhu. Kita tak tahu. La na'rifuha. Kita tak tahu kata semua yang nyak mana. Mana dalil? Awista'tharta bihi fi ilmin ghaibi indak. Hak mung taruh nama mung, hak mung tak rayak lagi yang ada di sisi mung. Hak ni nama Tuhan banyak lagi. Bahas 99 tu, iaitu hak tu di atas jalan tafsil. Di atas jalan tafsil. Inna lillahi tis'atan wa tis'in asman man ahsaha dakhalal jannah. Sesungguhnya nama Allah Ta'ala itu mempunyai 99 nama. Siapa dia? Hapa ngaji paham makna, beramal dengan itu nama, kama dia jaga akan muktadha nama Tuhan semua, dakhalal jannah. Dakhalal jannah maksud syurga. Bukan hapa saja. Kena paham makna, kama guna nama Tuhan wak seru Tuhan. Wa berdoa walillahil asmaul husna fad'uhu biha ai bihazihil asma, dengan nama-nama tadi semua tu maka orang pesen ni Allah Taala jamin masuk syurga di atas lidah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hai, dah gitu. Baik. Kalau gitu
Waqad qala Allahu azza wa jalla, dan sesungguhnya telah firman oleh Allah Subhanahu wa taala. Waqad qala Allahu Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah firman di dalam Al-Quran. Katakan, Subbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa. Subbihi, subbih. Kalimah subbih ni kalimah apa? Hei apa? Hei amma. Sabbaha yusabbihu tasbihan. Sabbih. Mana suruh kita? Suruh tasbih. Tasbih mana apa? Entah, kenapa tasbih? Tak tahu. Sabbaha yusabbihu lillah. Sabbaha lillah. Dalam Al-Quran ni mari dengan fi'il madhi, mari dengan fi'il mudhari, mari dengan fi'il amma. Lepas tu ada tak kalimah masdar? Kalimah masdar ada tak? Kalimah tasbih dalam Al-Quran. Ha? Cari. Cari. Cuma kita nak oyak di sini, kata mari dengan fi'il amma di sini. Fi'il amma ni mana suruh? Tasbih. Tasbih ni bermakna unazzihullah. Kita menyuci akan Allah Subhanahu wa taala anin naqais, daripada sekali perkara yang jadi kekurangan. Patuhai takkan bersifat dengan sifat kamal, sifat kamalat, sifat kesempurnaan. Bawa apa tu hazuh kita menyuci dia pula? Nak jawab gimana? Entah. Sungguh dak Tuhan cuci dak? Tuhan bersih dak pada asal? Bersih. Patu apa tu hazuh kita menyucikan dia pula? Ya cemai kalau gimana? Dak. Jalan mana nak jawab? Main sikit. Kerana ada makhluk-makhluk Allah Ta'ala kata terhadap Tuhan benda bukan-bukan. Seperti Yahudi, orang kata Tuhan ada anak nama Uzair. Nasara kata Tuhan ada anak nama Isa. Musyrikun kata Tuhan ada anak malaikat. Yahudi kata Allah Ta'ala fakir miskin. Yahudi kata Allah Ta'ala itu bakhil. Dan berbagai-bagai daripada perkataan-perkataan manusia yang kata terhadap Tuhan. Maka kita sebagai orang Islam wajib kena menyuci Tuhan daripada segala kekurangan yang manusia itu nisbah kepada Allah Ta'ala dengan ilmu pengetahuan. Kita ada pihak kata sabbih, sabbihi ni, sabbih ni menyuci olehmu akan Allah. Yang ni cuci jalan ni mana? Terkadang kita menyuci sekadar kata, ya Allah Ta'ala maha suci. Sekadar tu, tak lagi. Satu lagi, hak yang menyuci sebenarnya, kita tadi itu gunakan akal fikiran serta kita guna lidah menyucikan Allah Ta'ala daripada segala cema-cema hak orang itu nisbah pada Tuhan. Tu hak kena. Sebab tu nak menyuci Tuhan, pasti kena ada ilmu pengetahuan. Mas kata, lama satu sekali. Imam Bukhari kata kan, al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Ilmu belum daripada kita nak cakap, belum daripada kita nak buat wa amal. Pasti kena ada ilmu dulu. Kalau tidak, tak boleh. Kita duk peha kata kita nak buat benda bagus, nak buat benda molek, tapi kita tak ada ilmu, ya selera pun habis. Jadi Tuhan kata sabbihi, maha suci. Itu maknanya menyucilah. Menyucilah, kecik gitulah mudah. Anggaplah kesucian nama Tuhanmu. Isma rabbika, isma rabbika. Nama Tuhan engkau. Nama Tuhan al engkau. Tuhan engkau ni mana Tuhan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Apa Tuhan kita dak? Masuk jalan ni mana Abdullah kata Tuhan kita juga. Ha, kita umat Nabi. Ha, kena. Ya, jawab kena. 100% kena. Tapi nak jawab di atas kaedah ilmiah, sunniah. Jawab kata, kita masuk, kata Tuhan ni Tuhan kita, di atas jalan mutaba'atin Nabi. Mutaba'ah. Ikut Nabi. Kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita ni masuk di dalam ismi rabbika. Tuhan bagi kita, yang dibagi engkau ya Rasulullah, maka Tuhan bagi kita. Sebab kita ni mutaba'ah Nabi SAW.
Sebab tu Allah tanya, dah wajib ke tak ikut Nabi? Orang nak lawan kaedah kita tak jawab lah, kata dah. Ibu hati kita. Ni dah waktu baik gambar lembu. Kalau kita nak tubik gambar teruk dah tu pun boleh. Tapi kita tak main, kita bukan budak dah. Nak ke? Kita ni bukan orang tak reti, bukan orang tak mengaji. Ni, cik jawab. Kita orang kata wajib ikut Nabi. Kamu kata nak pergi mukhalafah dengan orang Wahabi. Ha, royak mai. Kata tak wajib ikut Nabi. Dan yang panggil kita Wahabi, ha, tak ada masalah. Panggil gi, ha, tak ada gapo. Kita tahu tak kita siapa. Betul dah hak kita royak ni? Hai, kawai pun nak ikut Nabi. Pakut mana wak tak betul dengan hak Nabi, ikut kat mana? Ha, tu dia jadi terlekat tu. Tak usah kacil lah, kacing demo tak kena, pecah. Tak usah duk yata, kok ku baju ku. Haa, tu jadi gitu. Kok ku baju ku masuk dalam ayat kata, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Orang biasa ni ikut hawa nafsu, bukan ikut ku. Lepas tu ikut hawa nafsu boleh ke apa? Boleh ke apa? Tu hewi ke dia. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan minallah. Pia nak lebih sesat lebih daripada orang yang ikut hawa nafsu tak pakai hidayah daripada Tuhan. Pasal kan tu? Wasa oh sedak jenera tidur malam ni. Gitu? Hai, lagi. Sebab tu tak usah lawan lah benda kena. Pakai ikut eh. Ni ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan ajaran orang kita. Nampak tu tak? Ha. Subbih isma rabbika al-a'la. Al-a'la ni sifat bagi Rabb. Tuhan tak leh al-asfal. Bawah tak leh. Allah Taala tak leh. Tuhan tak leh bawah. Kena atas. Pada mereka kata atas ni belum daripada ada langit ada bumi, nak atas lagu mana? Kamu tak reti tu. Ya atas ni panggil atas mutlak. Belum daripada ada langit bumi, adalah penama pun. Tu atas situ. Per tu. Ah tu, zat dia atas situ. Pada mereka kata atas ke apa? Mung tak usah tanyalah, ya tak ada wayah. Hatu aku tak sering mau mengaji ilmu kalam tu, mudah tanyalah tu sabik tu dah jadi tu. Kalau orang tak ngaji ilmu kalam ya tu Tuhan tertinggi di atas ras bagaimana Tuhan raya, aku percaya. Sudah. Ni ngaji ilmu kalam, ilmu kalam mik mana tahu dak? Nung. Ambil daripada bakar kurih hak asal. Hak guna otak malam Nabi Israq tak percaya tu. Eh, tak makan akal weh, aku gi lasting 2 bulan Muhammad pergi semalek lek naik langit pula. Eh, aku tak percaya weh. Awak kamu percaya? Awak kata, ya tu baik pada mulut dia dah murayak ni. Ho, aku dengar dengan dua telinga. Kalau gitu benar. Nak jadi Abu Bakar jadi buat tu. Abu Bakar, Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Siapa kiamat kita baca? Idhuma fil ghad, idh yakulu li sahibihi. Li sahibihi. Sahib dia hak sungguh, sahibihi. La tahzan. Mari dengan ta'il khitab Abu Bakar juga. Inna Allaha ma'ana. Allah Ta'ala sama dengan kita. Ha, tu hak kita nak turut. Ni dia turut dia mutu. Allahu Akbar. Tak usah buat peraya hari turun Quran. Hari turun Quran nak buat peraya. Nari Arab buat, nari kita tak apa lagi. Tak lama tak, dia buat rajin sampai situ eh. Hari 17 Ramadan buat peraya, turun Quran. Turun daripada mana? Turun daripada Allah. Tapi tak percaya ternyata. Semua tadi itu kita hajar umat nak uwi dia tidur. Ya kenyir perut ni tidur. Uwi makan berapa padai-padai, tak usah makan banyak sangat, tidur. Nampak tu tak? Ha, ya kena berapa padai. Nabi Muhammad ni marah orang kita makan banyak. Dia tak kena. Nah, ya tak kena. Cuma kita nak makan tu janganlah siapa kata tak makan langsung. Tak sel lagu tu. Beh situ. Allazi khalaqa, Tuhan yang menjadi. Khalaqa makna mengada, menjadi daripada tak ada kepada ada. Fasawwa, lalu dia sempurnakan. Ha, sungguh. Tuhan jadikan kita serta Tuhan menyempurnakan kita. Lagu mana? Semua keperluan Tuhan bawa datang mari belakang.
Mana dalil Abdullah kata Tuhan wa ari datang semua keperluan kita? Eh? Hau dak? Entah ada dalil kata Tuhan wa ari Tuhan jadikan kita. Kamu ada Tuhan wa ari. Gapo? Makan ni, minum ni, pakai ye, obat te, setepak ke dia me, udara, segala. Ha, wa ari belaka. Alih entah. Ah, kalau waktu baik, ha, pula. Eh? Allazi khalaqani fa huwa yahdin. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Masuk dak? Kena juga ayat Nabi Ibrahim mengaku tu. Tapi hak kena lagi wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sah? Betul tak betul? Tu nak ayat wi kita idrak. Sebab tu kita apabila kita ngaji Abdullah, nak tahu tak Abdullah ni ngaji berhadap dengan tok guru ngajar dalam bilik ngaji kelas. Apabila kita pergi semaya jemaah, kita pergi wi awal duk sahwah tu. Nah, kita duk sahwah, duk di duk nyak itu wi jadi molek sahwah, kita nanti dengar tok khatib baca. Pas tok khatib baca ni sunnah kita tengok muka dia. Paling tengok muka dia. Dia duk kol ain. Tengok muka dia. Lalu haya waktu baik mari itu daripada perkataan yang nak kata tu dengan ayat dengan hadis kita idrak dak? Belum ada yang nak baca tu kita tahu dak? Tagi baca ayat ni. Tagi baca hadis ni. Kalau siapa situ dia mengaji faham. Kalau dak lah. Nampak tu dak? Ha, kalau dak lah. Sebab tu kita kena duk gi sama. We jadi kata kita ngaji we boleh. Apabila lah tu baik daripada mengaji barulah. Oh, sakit eh? Kita nak lagu tu. Nak lagu tu. Tak nanti ramai pun 5 orang pun kocok dunia dah. Hei tu dah. Habis itu. Itu mana kata alladhi khalaqa fasawwa. Buat apa tak kata thumma sawwa. Eh? Buat apa Alhamdulillah. Fasawwa wari dengan fa. Maka selalu dah. Leh limaza. Kenapa? Kerana tidak ada makhluk yang Allah Ta'ala bawa datang atas muka bumi ini lepas pada dia beranak, lain minit tu lah malaikat hawi rezeki pada dia. Lalu dah. Mari dengan pakai ye, mari dengan gotu, mari dengan gani, sungguh tak? Dalam minit lepas dah tubik ada, selalu dah. Siapa kanung? Siapa kan sudah nung? Tu nak ayat kata, Allah Ta'ala je cara sungguh kita. Ya, cara sungguh kita. Sebab tu, kena ingatlah nikmat hak dia tu. Al-A'la, 1-2. Suratul Al-A'la. Daripada surah ni lah kita ambil kata Subhana Rabbiyal A'la. Ketika kita sujud patah, muka kita, dahi kita serta hidung, ini masyarakat kita, hidung dengan dahi ni sama, duduk tahbah umi belakang. Situ kita kata, Subhana Rabbiyal, Maha Suci Tuhai aku, Al-A'la, Maha Tinggi. Tinggi penama tu, tinggi pangkat serta zat perbuatan kerajaan. Pak kata tinggi belaka. Bahagian orang yang kata aku dengar hadis punya kata aqrabu ma yakunu abdi min rabbi wa huwa sajidun. Sedekat-dekat hamba dengan Allah Taala ketika dia sujud, mana Tuhan ada bawah sejadah dia. Kan apa ya? Nak kata kan? Orang pening-pening je nak main. Kalau hak nampak tak juru, kita boleh-boleh peher katanya makan dalam keratong, air keratong. Tapi ni nampak subah besar. Tapi kecik juga dengan itu perkataan. Eh, nak kata kan? No? Tak lain, tak bukan mabuk dengan ilmu kalah. Ha, mabuk dengan ilmu kalah. Lepas kita nak jawab anak dia. Hei, demo, hubung hadis, hasilkan hadis bukan banyak. Neng. Hadis punya kata lagu anak aku tak bisa mengaji pada tok guru aku tak bisa mengaji. Tanya, klik lagi tanya. Tok guru, hadis tu banyak tu ke? Panjang lagi. Kalau tok guru terdak, tak ada dah, habis dah. Sahabat tok guru, dia tak tahu ni. Tok guru kata ada lagi tapi aku terlupa nak oyak. Ha, tu boleh leh kira. Tok guru kata, potong-potong tu baik pun tak apa tu. Kita nak buat uguk-uguk demo. Tu potong sahabat mengaji. Nampak tu tak? Bunyi kata anak lelaki fa akthiru minad du'a. Maka hendaklah
ketika munduk sujud tu banyakkan doa. Makna akrab di situ akrabul ijabah. Tuhan yang memperkenalkan doa. Lepas tu sahabat tu kita nak sujud ui lama. Apa nyanyi kan makmum duduk belakang? Hasin ni kena ngaji fiqh. Bila kita nak sujud ui lama? Iza kunta munfaridan. Apabila kita semayak munfarid. Kalau jadi terimik, fakhafif anhum. So kita bermulik di belakang kita ni. Ya ada orang yang tak suka dengan kita. Terkadang orang tu tak gerak, daif, lemah, sakit kepala, darah tinggi dan sebagainya. Sebab tu nak jadi tu imam kena reti ke? Nampak tu tak? Ya fik dia ada. Wala yajuzu an yakuna sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa makhluqan, iaitu makhluk. Alih Allah kata makhluk. Kama la yajuzu ayyakuna jaddu rabbina. Kalimah jaddu rabbina makna rana eh? Alhamdulillah. Jaddu rabbina makna rana? Jaddu. Kenapa jaddu? Ha, nenek dah. Jaddu rabbina tok nenek tu hai aku. Gitu. Ha, boleh juga lah. Ayat-ayat kena ke tak kena. Tapi jaddu ni ada dua makna. Jad makna kata ayah kepada ayah kita. Jad abul ab orang panggil. Ayah pada ayah panggil kan eh? Ikutlah panggillah mana kata gilalah deh. Kama dia boleh ke dak kita ngaku kata kita ni anak tok kita, boleh kata leh? Entah. Boleh kata leh? Aku anak tok aku, boleh kata leh? Alhamdulillah boleh. Dalih. Heh? Ada apa? Ada ulama mujtahid nisbah. Okey, tak ada apa. Ha, entah. Pia. Imam Ahmad bin Hanbal. Entah ada ada dalil tak? Heh? Ada dalil tak? Tak ada. Ha, entah. Banyak. Banyak ha. Betana. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Tak kalah hari peperangan, salah satu daripada peperangan dia, dia kata ana Abdul, ana ibnu Abdul Muttalib. Ibnu Abdul Muttalib. Aku anak Abdul Muttalib. Mana kena? Abdul Muttalib tu pak dia, katuk dia. Nenek dia. Cik dia kah? Sidi dia kah? Boleh lagu tu, tak ada apa. Tak ada salah. Boleh. Itu dalil tu. Sahih pula tu hadis tu. Ha, apa? Ya buat lagu tu kerana Abdul Muttalib ni jaksa di Mekah tu lebih banyak daripada Abdullah berlipat ganda. Hanbal tadi itu alim lebih daripada Muhammad ayah dia tu berlipat ganda. Sebab tu dia nisbah pada hak syaraf. Tak apa lah tu. Tak ada salah. Ya tu tak? Tak ada, tak ada salah. Allah. Semua ya rakyat mai belakang. Ya dua kata, ha, salah pula tu. Royak kata, anak itu pak tak mengaku, mengaku tok. Ha, silap gini. Jangan, wak jadi sepengal lafak habis gitu. Tengok molek lah sikit. Nampak tu tak? Ha, ni royak tak habis, ni salah juga. Ay, berat. Kita kena ngaji molek. Ada power nak syarah sunnah tu molek dah. Tapi syarah biarkan dengan ilmu lah. Nampak tu tak? Kita pun kalau kita jadi tok guru, hajarlah anak-anak buah kita jadi reti sungguh. Belum daripada kita nak isdar. Isdar mana kata kita nak hantar orang kita tubik mengajar, reti sungguh. Baru tak jadi masalah. Ni tak ada nak pehel lagi, tak ada nak masak lagi, hantar lagi dah. Nasi tak ada nak masak, tak ada nak berjetak. Akak dah. Kau nak kata, sedap ada. Tak masuk pak bila dah ke datu. Yalah tu hak sungguh pun. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa makhluqan kama la yajuzu ay yakuna jaddu rabbina. Jaddu di sini bukan makna abul ab. Apa panggil gapo? Gapo nak? Ni ni ambil sini. Alhamdulillah, ambil sini. Jaddu rabbina bermakna ta'alat, maha tinggi. Maha besar. Sebagaimana Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala ya raya ana bithalika ta'alat wa azamat
Apa nama? Ta'alat mana maha tinggi dan maha besar. Apa nama? Rabb. Tuhan subhanahu wa ta'ala. Kalimah jaddu ni makna kata pangkat. Pangkat kelebihan Allah Ta'ala. Kita isbat pangkat bagi Allah. Kita isbat zat bagi Allah. Kita tak ada muskilah orang nak isbat pangkat. Tapi kalaulah kita kata pangkat saja tu yang tak ada, boleh tak? Oh, nayuk tu gak. Wak belaka-laka, baik sungguh dia. Bukan sekadar dia pergi pangkat tinggi dak, ya kerja sungguh. Tapi nayuk tu tak ada ni, boleh tak? Eh? Tak boleh dah. Tak boleh, ngiling halur hantar. Boleh ha, sikit ha? Ada ya. Siapa tu? Tuhan ni pangkat dia maha tinggi, zat dia, ai tak leh. Ikut mana dia mah? Nampak tak? Tok guru ni pangkat dia tinggi, tapi diri tok guru tak ada pangkat. Tak kena mulia apa diriku, tak kena mulia, tak sewi salai apa ikut mung lah, mung nak jijak apa ikut mung lah, mung nak tibuk apa ikut mung, gitu. Harmat ada pangkat pada, gitu. Lah. Pangkat dengan zat ni ya benda tula-tula dah lah. Ha tu maknanya gitu. La yajuzu ay yakuna jaddu rabbina makhluqan. Ha tak leh eh pangkat Tuhan jadi makhluk ke mana? Kalau Tuhan kalaulah kata jaddu rabbina ni pangkat Tuhan ni makhluk, nescaya belum daripada ada pangkat, mana belum ada tu tak ada pangkat. Sekali aja ada pangkat. Belum ada tu tak ada pangkat. Supang orang khalah duk kata tu lah. Tuhan mengetah di atas arash. Tuhan tu mengetah di atas arash. Hak tu lah makna ashraful ma'ani lil istiwa. Semulia-mulia makna bagi istiwa. Dia kata gitu. Seumpama Abdullah Harari dalam izhar aqidatus sunniyah. Kita tu payah cari. Kalau izhar sungguh, nyata sungguh seumpama matahari, pergi cari mana pun jumpa. Di Mesir payah jumpa. Mekah tak nak cari. Izhar aqidatus sunniyah bi syarhi aqidatut tahawiyah. Aduh. Ambo kata bukan izhar, ikhfa. Nampak tu tak? Menusuk. Dia kata di dalam kitab tu halaman lebih kurang 50 muka 50 lihat cetak kayak kita. Dia kata wa azharul ma'ani listiwa al-istila, mana meretah. Apa makna mengetah? Yakni pangkat. Tinggi pangkat. Hak tu lah hak molek sekali. Semua orang kholah hak pakar seperti Jahmiyah, Mu'tazilah, pakar hak tu. Siapa dalam kitab Kifayatul Muhtadi, hak Syekh Muhammad Nur, syarah kata hak tu pendapat Mu'tazilah. Yang syarah jadi pendapat Ahli Sunnah, kok mana tak tahu. Syarah tak serupa kitab, sebagaimana semalam Maduk Ayat dah. Syarah tak seperti kitab. Maka, ulama salah kita tolak. Tolak gruf tubik. Tak boleh pakai pendapat tu. Sebab apa Alhamdulillah? Wapa tak boleh ayat tu Tuhan meretah ada Tuhan pangkat Tuhan yang maha tinggi di atas arah. Tak boleh pakai pendapat tu. Jalan mana tak boleh pakai? Jawab. Ni bau kena. Oh, ni gak kalau ada gajah seka boleh wui-wui. Sungguh. Kena dah. Makna Allah Ta'ala ada belum pada ada arah. Tiba-tiba Tuhan jadikan arah, Tuhan istiwa di atas arah. Kita kata dak pangkat Tuhan di atas arah. Mana belum pada Tuhan jadikan arah, Tuhan tak ada pangkat ni. Salah ke kena? Hak tu orang salah tolak tu. Tak ada sore habuk pun orang khalah boleh nak jawab akan itu. Itu perkataan tak ada. Terus kalau ada gelepar gitu, ada lah. Cocing gitu, hurai gitu, hurai gini gitu ya. Nampak tu tak? No, tak itu pula ni. Tak ada itu ke? Ha? Mereka main? Ha? Mari kita tengok. Qala Allah fi suratil jin. Allah firman oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah jin.
tak nak belah-belah. Qala Allah Ta'ala fi surati jin. Allah Ta'ala kata dalam surah Al-Jin, wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Dah itu ke? Dan sesungguhnya telah tinggi pangkat Tuhan kita, jaddu rabbina. Tinggi pangkat Tuhan kita. Pangkat Tuhan ni tinggi. Ha ni dalil, ni dalil pangkat Tuhan tinggi ni. Adapun Ar-Rahman wa 'ala al-'arsy istawa itu bukan pangkat zat. Mana dalil kata dia zat? Itu nama tu. Nama yang menunjuk di atas di atas diri yang bersifat dengan rahmat. Bahawa kata ha di sini kita kena tahu sebab nama Ar-Rahman Tuhan tak kata Allahu istawa 'alal 'arsy. Nak jawab ke mana? Nak jawab ke mana? Muhsin hantar pula. Tak payah soalan. Orang royak kata dengan molek ni tak ada dalam tempat lain dengan molek nak royak. Orang royak kata Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, sebab tu kita kena royak kata dia tinggi pangkat sebab dia ni nama bagi sifat, bukan nama bagi zat. Allah tu nama bagi zat. Bukan nama Ar-Rahman tu nama bagi zat. Nak jawab ke mana kita? Yang pertama, jawab kata Ar-Rahman nama di atas zat yang mempunyai sifat, bukan nama sifat. Sifat nak ada lagu mana kalau tidak ada mausuf. Tu so jawab pe. Yang kedua, nak lafaz Allah. Oh, dia kata tak ada lafaz Allah. Dia mau apa ke tak kera eh? Oh, kawe tak ada apa kera eh. Klik ke apa dulu. Apa dia, hamak lah tu. Klik ke apa kera eh dulu. Lepas tu kau kecek. Kalau tak boleh nak apa, bawa kusai. Hak demo tu mai ngaji pondok kita nak hajar-hajar apa kera eh, cara apa kera eh lah mana. Yang ini main. Orang dulu eh. Orang kita tak sah lah lagu tu dah. Cukup dah. Allah Ta'ala ya lafa Allah dah la Quran. Suratil A'raf ayat 54 punya tanda Abdullah. Ayat tu kan? 54. Entah. 54 Suratil A'raf. Tahu? Entah. Ai warak belakah gini ni. Tak sewak tubik. Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Takkah? Inna rabbakumullah. Allah tak eh? Ha, nak lari kata nak faham mazah takut nak kata gana pula. Bish. Wa kama la yajuzu an takuna azamatuhu makhluqatan kathalika la yajuzu an yakuna kalamuhu makhluqan. Allahu Akbar. Sebagaimana tak haruh bahawa adalah kebesaran Allah Ta'ala itu, iaitu kejadian makhluk tu, hei? Demikian itu juga tak haruh bahawa adalah kala dia tu makhluk. Hak tu lah. Orang panggil Imam Ash'ari bawa dalil muqabalah. Dekat hak tu tak boleh, hak ni pun tak boleh. Benda supa. Benda sebalah. Benda supa. Wak tak sama. Boleh. Demo kata benda supa wak tak sama lagu mana. Kaki kita. Kalau lah kita pakai kasut, berapa? 42. Pas balik sebelah lagi, nak 44. Tak, nak 42. 2 sama 42 sama 42. 41, 41. 40, 40. Betul tak? Ha? Orang panggil benda sama. Kita nak pergi buat beza. Tak boleh. Ni anak kita, ni anak kita. Lelaki sama lelaki. Ha, dua macam. Dua. Kalau perempuan ni so, ni so. Nak pergi buat tak serupa? Eh, tak boleh. Tu hukum kita ngaji. Imam Asy'ari ambil jalan tu. Senyap Mu'tazilah duk dia. Haning baru duk dia. Haning baru duk dia. Ni tak bahang dah duk dia sungguh. Dalilun akhir. Kira. Kita nak baca setengah lah ni. Hak ni panjang. Kita nak baca setengah. Wa qad qala Allahu azza wa jalla. Sesungguhnya telah firman oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan molek. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ. Allahu Akbar. Ini firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah
Asy-Syura. Surah Syura ni termasuk daripada keluarga apa Farhan? Eh? Masuk keluarga Hawamim. Hawamim ada berapa surah? Muhsin. Eh? Ada berapa surah? Banyak ha? Ada berapa itu Nasrun? Eh? Tak tahu. Entah. 7. Mula dengan surah? Surah apa? Ghafir. Lepas tu sudah dengan surah apa? Oh, ha jadi. Ha, kena ya jawab deh. Cuma kita nak tengok apa yang Imam Asy'ari bawa datang di sini ni, kita nak tengok wujud di supo. Supaya kata kita tak lari daripada apa yang nak bawa datang. Tengok tu makna bagi ayat tu. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ وَمَا كَانَ ulama kita terjemuhlah makna eh dan tidak terdapat bagi seseorang manusia itu makna وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ kalimah bashar makna manusia insan pun manusia nampak tak? Syaks manusia ni banyak nama banyak nama dan tidak terdapat bagi seseorang manusia bahawa Allah berkata-kata kepadanya, Allah Ta'ala kecek dengannya malaikat dengan wahyu atau dari belakang. Belakang ke apa? Belakang tabir, bahasa tani panggil belakang tabir, orang bahasa tengah panggil tirai. Tirai, bahasa tengah dah, tirai. Mana tirai ni? Tabir paman. Itu makna dia. Kama dia ia kata ataupun ia kirimkan utusan lalu utus itu lalu utusan itu mengkhabarkan dengan izinannya apa-apa yang ia kehendaki yang ia kehendaki. Kama dia ia nak katakan di sini falau kana kalamullahi pada ayat Tuhan tu wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allahu illa wahyan wahyu au mi wara'i hijab ataupun wara'i hijab Tuhan kecek dengan wahyu itu wahyu ataupun daripada wara'i hijab. Wara'i hijab ni belakang pada tabir seperti Allah Taala cakap dengan nabi-nabi. Cakap dengan apa? Dengan nabi-nabi. Ataupun ursila rasulan ataupun diutuskan rasul wari malaikat. Malaikat dengar kama dia malaikat bawa datang wahyu tu seumpama nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan qira'ah dan sebagainya. Lalu dia wahyukan dengan izinnya, izinnya Tuhan ma yasha apa yang ia itu kehendak. Kalimah ma yasha tu padai dah kalau orang tadabbur qira'ah nak ayat takala Tuhan ni cakap dia dengan sifat ikhtiari Tuhan. Bata mazhab orang pakai kata kala Tuhan ni kala nafsi. Tak ada sakut paut dengan ikhtiari Tuhan, bata pendapat. Dengan ayat Quran ni bata dah. Lalu ya tak kaedah lagu mana? Tak kaedah gini. Kata siapa dia? Caya kepada Quran, kepada hadis dengan tak tengok kawaid hak kawai tak, maka orang ni kufur ataupun sesat. Tengok. Kena tak ulama kita dak oyak kata mereka ini tak kaedah nak wi Tuhan dan rasul ikut kaedah dia. Kita buat kaedah lepas daripada Tuhan kata, lepas daripada rasul kata. Man beza dak datang kedua ni? Beza. Ai hamba tak dak ngaji lagu tu. Ha tengok di dalam mukaddimah umur apa nama Ibrahim tu, mukaddimah sanusiah tu. Mukaddimah sanusiah pun sebut lagu tu. Dalam tafsir Sawi pun sebut dalam tu. Dengan itu perkataan. Dan hak lain-lain lagi, hak kita tengok tu, kita tengok hak dekat dengan kita. Ada lagi. Rakyat kata siapa dia? Pegang seperti Tuhan rakyat, Nabi rakyat. Dengan tak ada hera sikit pun terhadap kawaid hak kita tak. Mana ulama ya tak, ulama ahli kalian tak. Maka orang ni, emo dua. Kufur wa emo, kufur wa emo sesat. Sebab tu kita baca Quran, dia mau wajib baik main.
baca hadis dia mau wajib baik main. Sebab ya kawan iya tu wahyu hak sungguh. Wahyu hak sungguh. Gapo kawan pergi kaji tengok dah. Apa yang kanunul kulliyah. Kanun al-kulliyah. Oh. Kanun kulli. Pergi tengok. Di sisi mazhab ahli kalam. Subhanallah. Jauh kita daripada perkara-perkara tadi itu. Sebab tu ayat kata wa nunazzilu minal quran ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Tu waktu Al-Quran ni sebagai penawar dan obat rahmat bagi orang yang beriman. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa. Tu turunkan Quran bukan jadi nak ui kita tu binasa. Famanittaba'ahu daya fala yadhillu wa la yashqa. Siapa dia turut hidayah aku, orang ni tak sesat, tak jadi celaka. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas, bertunjuk bagi manusia, bukannya idlalan lin-nas, nak sesat manusia. Dzalikal kitab la raiba fihi hudan lil-muttaqin. Dimakan itu kitab hidayah bagi orang beriman. Berapa ayat royak tu hetakik kata Quran ni hidayah, hidayah, hidayah. Mari demo ni kata sesat. Engkau nak kata. Berat nak bukan tak berat benda ni. Kita ada pikul berapa korong dah. Kita ada pikul berapa korong dah benda-benda lagu tu. Berhenti boleh dah orang ada nak pikul kawa'ik tu tu. Eh nak buat musuh dengan Tuhan. Allahuakbar. Tuhan buat musuh. Ni, dua. Orang makan reba so. Kama dia orang yang buat musuh dengan orang yang duk hatta Quran, hattanya hadis Nabi kepada umat masyarakat, demo ni buat musuh dengan demo tu. Maka orang pesen ni Tuhan kata fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Izin rakyat perakat pada dia, Tuhan sendiri nak buat musuh dengan buat dia. Dia nak musuh dengan Tuhan. Tengok Dubai je gimana jadi. Dubai. Demo nak rakyat malam ni sikit. Tengok sikit lah. Masa kita duduk luar negara, umat Islam kita ni ada ulama duduk di belakang duduk jaga. Ada Rabithah Islamiyah di Makkah Al-Mukarramah. Ada Ittihadul Ulama Al-Muslimin ada di Qatar. Dan semua puak-puak ahli sunnah ni di Kuwait, di Qatar, di Yaman, di situ, di sini. 10 negara ni pakat duduk bawah dua ni belakang. Nyamari sufi ahli kalam kuburi ni, ai berasa nak buat suku eh, tak boleh turut puak ni. Dia buat di Dubai. Buat dung di Bahrain puak-puak konung lah. Buat majalisul hukama, majalisul hukama, majlisul hukama. Buat apa? Kerana nak lawai hak ni. Hak apa hak ni tak boleh ikut ni Wahabi kata. Ini Wahabi, Rabithah ni Wahabi, Ittihad Ulama Muslimin ni Wahabi. Ya buat tu. Kawan ni buat Sunni. Sunni penama. Kawan ni Sufi lagi, Kuburi lagi, Kalami lagi, cukup lekat. Lepas tu milih pia nak tak ketua. Pala pengat sekali, Ali Jeffrey. Kenal ada Ali Jeffrey? Orang Yami, Habib, anak murid sejati, jumpa dengan Nabi tiap-tiap pagi. Anak murid dia Habib Umar. Habib Umar ni nanti tengok mata yang nanti tengok nah ha, Nabi mari. Masya-Allah Nabi mari. Nabi mai royak ke apa? Mai royak selawat wajib kaya. Apa orang hendak buat amal tak ada kaya sekah habuk apa? Kenapa lah tu? Kalau kaya tak minta. Tak minta dah lah ai lalu tu kadang nak minta apa nama lagi. Tak gitu. Selawat wajib kaya lah. Yalah. Tak apalah, kakak dulu. Ali Jafri jadi ketua. Lepas tu semua sufi dak wahya belaka. Mari belaka semua sufi tu wahya belaka. Hak ninglah nak bawa mazhab Sunni sungguh dia kata. Sunni, ha Sunni. Yang pertama wajib kita buat rengkak eh. Yang kedua wajib kita puja kubur. Wajib bukan yang sunat-sunat dak. Biar hak ambil orang Nusantara kita ni, mujalah tani kita ni ulama ramai lagi. Kesel tok naik kebong lah, kesel tok tok apa nama, tok berao lah, tok berapa, kesel-kesel waktu tu jadi orang peh, orang tak puja kubur. Di Indo bila cing. Walaupun ada tok-tok rusas sana tu, bukan tak ada, tapi ada lagi habis saya puja kubur. Allah.
tukar kubur dengan kek wan kert. Dengan apa? Dengan makan ni tu nyoboh apa nama warna-warni nyoboh tu boboh ni. Supa ngan makan ni wasa nak makan kubur. Sungguh tengok, boleh tengok. Tak percaya tamai ke pagi pun boleh tengok. Cuma kena puasa beh tebal-tebal lah sikit sini. Sakuk hijah-hijah sikit jangan lewat pakai sunnah sangat tak leh lah. Nyemurih. Kenapa tu nak pakai apa sini? Supaya kita nak pergi Pak Badawi tu kan? Maka baladi, kena pakai baladi, buah sebah tebal-tebal sini, wihitai-tai sikit. Kenapa tu tak? Dia sisyah belakang. Suruh, suruh, suruh. Sisyah. Sisyah ni mana kata, rokok hak pesing ada ada tali tu. Dia cucuh situ, dia serok. Pak lima orang pun kata serok tu belakang tu. Kesimpulannya, waktu boleh pergi di Dubai. Untuk nakaknya manhaj ahli sunnati wal jumu'ah. Ahli sunnah wal jumu'ah, qira'ah hadis sesat. Subhanallah. Akhir sekali, tengok. Ulama puja kubur. Raja nampak dengan berhala tokong Hindu. Masuk. Wak tempat apa nama ketik yang besar. Kalau ambil duit itu, gi tolong rakyat hadok kena Sahyuni dok peranak tu. Oh lebih molek. Orang di Aryaf Syria. Aryaf nama kata kapung di Hims. Himsa kita dah dengar tu kan. Di dalam sejarah tu di Syria. Tak ada nak makannya ono buat dia. Kalau ambil duit situ, duit ada buat tokong gi bantu hak ni. Apa mereka tu tak ada semuluk sikit habuk nak muluk lagu mana tempat musyarak nak lawai ahli sunnah giwak di giwak di Rusia. Noh di Rusia. Bawah daripada kerajaan Putin yang diketuai oleh Ramadan Qadirov. Kena harap apa-apa ni. Lepas tu semua orang kita hak menetai sunnah hak kita menetai Wahabi ni dakwah ni macam tu. Pakai ada demo senyap hari ni. Senyap. Tokong masuk penuh. Ribuk mari, bergatu mari, bergatu mari. Pakai senyap. Senyap apa? Kena orang kahwin dia. Kena orang kahwin. Ni teruk daripada orang main judi ni. Sebab judi tu maksiat ni syirik. Kadang-kadang tu tak apa. Sembah lembu tak ada salah. Sembah berhala. Allah juga ke berhala. Pada hakikat tu hasil. Mana nak kata? Kecik nampak kata itulah deh. Tapi hak sungguhlah tu dah. Khabar kata kita ngaji agama ni. Kata lagu mana main ni dalam hidup. Main ni orang atas terhadap agama Islam. Nah, you khabar. Ni kita duk tengok, oh demo ni berjuruhnya. Berjuruh penamu ada buat rengkau air lawan Nabi. Berjuruh apa? Tak. Hei tu tak? Sekadar tu lah. Sikit yang kita boleh rayak tu. Ada lagi, tapi ia bukan madah dia. Habis itu. Falau kana kalamullahi la yujadu illa makhlukan fi syai'in makhluk lam yakul ishtiraki hadihil wujuh makna. Maka jika adalah kalam Tuhan tu tidak ada malaikat makhluk. Tak ada kalam malaikat makhluk. Pada sesuatu hak Tuhan jadi dia adalah sesuatu makhluk. Lam yakun, tidaklah benda tadi itu berlaku untuk mensyaratkan akan ini wajah oleh makna. Makna kata kalulah kalam Tuhan tu tak ada dah malaikat makhluk. Ada royak apa lagu tu? Illa wahyan au mi wara'i hijab au yursila rasulan. Ya dah ke apa? Dengan malak esok nak tanya pun. Fedah ke apa Allah Ta'ala rakyat kata illa wa'ri isisna. Lepas daripada nafi. Dan tidaklah layak. Dan tidaklah sepatut. Tidaklah sesuai. Bagi manusia bahawasanya Allah Ta'ala nak cakap akan dia tadi illa wahyan malaikat wahyu. Tuhai wa'ri wahyu direct lalu kepada dia betul-betul. Ataupun mi wara'i hijab. Ataupun Tuhai kecek wara'i hijab. Mana kata dengar suara, dengar kalah. Tapi Tuhai tak nampak. Seumpama Musa. Au yursila rasulan. Ataupun hatta rasul mari. Seperti Nabi kita Muhammad SAW dan lain-lain lagi. Kalaulah kalah Tuhai tu makhluk. Pedah ke apa Tuhai nak isi sana? Dengar direct. Supaya kita duduk kecek ni. Ni kalah makhluk ni.
Ada rasa dek tengah? Tak ada. Ada apa nama orang yang kata kena ada tabir dek tengah? Tak. Direct lalu dah. Ha, sebab kita makhluk sama makhluk. Nampak tak Imam Asy'ari awak ambil dalil? Ha, tu cara dia ambil. Sebab tu penting kita ngaji tadi itu kena faham maksud. Kena faham maksud. Ngaji ginilah orang yang kata ngaji sungguh. Asal orang tubik jadi orang lain ngaji gini. Orang panggil Syekhun Amud duk nyanda sedar di tiye. Tu punya nak tiye dulu. Dalam Azhar, dalam Masjid Nabawi, Masjid Mekah, Masjid Manun, nyanda tiye. Amo nak ngaji madah ni kerah di sini. Ngaji madah ni kerah sini. Sebab tu tubik orang sakit-sakit. Kita nak jadi tok nebe sakit, 14 orang, 14 ilmu aku seorang yang ngajar. Sebab tubik tak tahu gapo tu. Ni dok puja gak tok gua morning. Boleh 14 ilmu ikuti belako. 100 belako. Doktor Jihad tak ada. Hen ada lagu mano? Ya kata rengka tak leh dalam agama. Ha kalau tak leh ni mozek ni tak leh juga. Alah tu, ngaji apa nama 14 ilmu. Ngajar sehari-hari tu 10 hutang kita. Alah tu, faham dia. Allahu Akbar. Orang-orang kata tak leh lagi menengok gi nujung. Hai meza mana dengan gi esre? Balah tu. Ada ilmu tu. Subhanallah. Bukan dia balah tu. Kalau sama lagu tu hari dengan halal Nabi tak ada dok. Tak ada orang yang man ata arrafan au kahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Pedah gapo? Siapa dia jumpa tok nujung tok hak pesing wak menahu wak main pesing tu patut percaya pula kata hak ya tu gapo nama orang okay, pesing jatuh agama kalau kita nak atas dasar hak zahir tu ataupun iman dia akan jadi tak sempurna dan sebagainya pedah gapo eh ada ayat ni sebab tu jangan pedaya dah sebab tu luar negara orang ngaji pesing takhasus. Ni kisah hadis, ngaji waktu hadis, reti sungguh. Ni kisah Quran, ni reti sungguh. Bukan reti kata-kata ikat amir dak. Reti sungguh. Ngaji pe situ. So. Sebab tu hormatlah kepada ahli ilmu hak takhasus. Hak pakar, hak ada dalam ilmu kepakaran, hak do syafaq tu, bahasa Siam kata do syafaq tu. Hak tu. Ngaji ngayo. Ha tu dak? Baik. Sikit dah. 5 minit. لأن الكلام قد سمعه جميع الخلق ووجدوه. Kerana bahwasanya kalam telah dengar akan kalam itu oleh sekalian makhluk dan dapatlah mereka itu sekalian makhluk tu akan kalam tadi. Bizami al-Jahmiyah dengan sekoe puak-puak Jahmiyah. Kerana kalian tadi itu, orang pakat dengar belakang. Kalian manusia, kalian tu, kalian ni, orang pakat dengar belakang. Apa mana beza ni antara kita dengan Nabi? Dah kalian sama-sama makhluk belakang. Allahu Akbar. Makhlukan fi ghairillahi azza wa jalla. Pada lain daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi makhluk boleh bercakap. Tuhan tak boleh bercakap. Tak boleh lagu ni. وقد يوجب إسقاط مرتبة النبيين من نبيين صلوات الله وسلامه عليهم asaku tu jatuh sikit tu waqad yujibu dan da, apa nama ni kah nanti nak tengok nak rasa lagi صلوات الله وسلامه عليهم kena dah situ tu nah kena dah situ tu. Tapi wasa tak sedap pun. Ia kata waqad yujibu. Kalau qad masuk di atas fi'il mudhari, mana lah? Oh, mana kadang-kadang mana taklil? Kadang-kadang. Bahalulah qad masuk waqad yujibu. Kadang-kadang wajib. Tak jadi lagu tu. Kau tengok nuskah sah lagi, ia kata wahadha yujibu. Wahadha bukan qad. Wa orang panggil la'la sawab wahadha. Wa gitu. Cara kita nak apa nama nak beki ibarat tu kita tahu hadza la'al sawab wa hadza yujibu isqatu martabatin nabiyyin
salawatullahi wa salamuhu alaihim. Klik kat tu. Dan ining makna pahami jahmiyah tu. Membawa pada kita menjatuhkan martabat para-para nabi salawatullah, muslawat oleh Allah Ta'ala, wasalamuhu dan sejahtera oleh Allah Ta'ala alaihim, di atas mereka itu para-para nabi semua. Selawat di atas, selawat daripada Allah, makna kan alhamdulillah. As-sana'ullahi ala abdihi fi mala'il a'la. Kalulah selawat daripada malaikat, makna kan farhan. Mana nak? Minta apa? Minta apung? No. Kalau selawat daripada manusia, mana kan? Mana apa? Mana semaya? Mana? Selawat daripada manusia. Selawat kata mung tu kepada nabi. Mana kan? Mana doa? Mana doa? Ingat lah. Kalau daripada Allah, mana tu hasbuk? Kita, yakni nabi itu, dan pia-pia pun ikutlah. Selawat daripada Allah terhadap nabi tu hasbuk. Di sisinya para depan para-para malaikat. Sebut tu hai puji. Ha, tu maknanya sana Allah puji. Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Ha, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Habis situ. Seterusnya wajib alaihim, dan jadi kewajipan di atas mereka itu jahmiyah, iza za'amu, apabila mereka itu seka, anna kalam Allah li Musa, bahawa sesungguhnya kalam Allah Ta'ala bagi Musa, jadi kalam Tuhan bagi Musa tu khalaqahu, Allah Ta'ala menjadi akan kalam fi syajaratin, di dalam pokok kayu, ayyakuna man sami'a kalam Allah azza wa jalla, bahawa adalah mereka yang dengar akan kalam Allah daripada min malakin, daripada malaikat, au min nabiyin, ataupun daripada nabi mana-mana, atabihi, hak bawa datang mari, min indillah, daripada Allah subhanahu wa ta'ala, afdalu martabatin fi sama'il kalami Musa, min Musa, lebih martabat, lebih tinggi martabat daripada dengar percakapan daripada Musa alaihissalam. Buat apa? Li'annahum sami'uhu min nabiyyin. Kerana mereka itu dengar daripada nabi. Apa? Imam Asy'ari nak ayat sini. Kesimpulan dengan cara gini ayat mudah. Puak Jahmiyah, i'tiqad kata Nabi Musa dengar kalam daripada pokok kayu. Tiba-tiba ada orang satu orang lagi dengar kalam Tuhan daripada nabi. Ataupun daripada malaikat. Jadi orang yang tak ada jadi nabi, tak ada jadi malaikat, dengar kalam Tuhan, dengar kalam Tuhan daripada nabi dan daripada malaikat, lebih utama daripada Musa, sebab Musa tak ada dengar daripada Allah, dengar daripada pokok kayu. Nampak lagi bolehlah tu. Dalih, dalih akli ni. Ni panggil dalih akli. Nampak tu tak? Dalih akli. Tak bolehlah lah tu. Sebab Musa ni dengar daripada Allah, bukan dengar daripada pokok kayu. Dalil innani Allah. Okey, innani Allah khabar kata aku ni Allah. Tapi dalil ilzam, dalil hana ilzamkan mereka kata Musa ni dengar daripada Allah, bukan daripada pokok kayu. Nampak lagi? Kata wa kallamallahu Musa taklima pung, dalil khabari juga. Antah Nasrul. Tahu. Ha, bang boleh eh. Entah. Gana? Oh, tak sah kaya walam majaa Musa limi wa kallamahu rabbu khabari juga. Ambo tanya pe soalan dak? Soalan ambo kata mana dalil yang terang-terang kata Musa tu dengar kala daripada Tuhan? Anta jawab kata innani anallahu, itu khabari. Walamma ja'a Musa li miqatina wa kallamahu rabbu, itu khabari. Dalil sah lagi yang menunjuk kata dia dengar daripada Tuhan, bukan dengar daripada pokok kayu. Duduk mana? Duduklah Quran itu.
ฮะไอ้กอลร็อบบีอารินีอันซุรอิลัยกกอลร็อบบีเฮตูเฮวิอะกูเทงอกมุงอ่ะฮาวิอะกูเทงอกมุงตะมานะตะมูซาดงายพะดะพอกคายูกะเพงาพะดะตูเฮอัมรอัลลอฮ์ฮะKalau nak dengar pada pokok kayu, Musa tak, hei, pokok kayu, ya aku nak apa kamu? Beda. Tak beda. Abu Hasan Ash'ari tak ada rakyat, kita idrak masuk dalam nisar. Itu, ha, orang panggil kata kita ngaji, apabila kita ngaji Azhar ataupun ngaji luar negara, hei, Abu Hasan Ash'ari rakyat banyak ni, kamu tu peha daripada dia, boleh apa tu? Nampak tu tak? Itu cara dia. Habis itu. Hah, sudah sini. Lepas tu li apa nama? Min malakin aw min atabihi min indillah afdalu min martabatin fi sama'il kalam min Musa li'annahum sami'uhu min nabi. Daripada nabi. Wa lam yasma'hu Musa min indillah azza wa jalla wa innama sami'ahu min syajaratin. Nabi Musa tak ada dengar kalam tadi itu daripada Allah, tapi dia dengar daripada pokok kayu. Jadi kita lebih moleklah. Kita dengar pada malaikat, dengar pada nabi, Musa dengar pada pokok kayu. Di sisi dia, di sisi Jahmiyah, Mu'tazilah dan ahli kalasa lagi boleh juga. Kita kata tak boleh pakai lagu ni. Buat apa? Mukhalafah dengan sarah Quran. Mula-mula innani anallah. So salah. Yang kedua qala rabbi arini anzur ilaik. Hei tu hewi aku tengokmu. Baru qala lan tarani. Situ dalil sah sekali kata Musa kecek dengan Tuhan, dengar cakap pe Tuhan, dengar suara daripada Tuhan, kama dia buat sana tengok Tuhan. Tu dalil. Habis situ. Maka sekadar inilah malam ini insya-Allah. As'alullah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi ayaja'alana wa iyyakum mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.